Isu sosial, ekonomi rakyat, topik penting Dewan Rakyat hari ini. Soal kebajikan sosial ekonomi dan bantuan keuangan kepada rakyat yang terhimpit disebabkan pandemi COVID-19 antara topik utama dijangka dibangkitkan ahli parlimen untuk penambahbaikan pada hari keempat mesyuarat khas Dewan Rakyat hari ini. Menurut aturan urusan mesyuarat, Menteri Keuangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz akan membentangkan penerangan mengenai paket bantuan ekonomi dilancarkan kerajaan sejak pandemik melanda negara. Sehingga kini dilaporkan kerajaan memperuntukkan suntikan fiskal berjumlah RM83 bilion untuk membiayai 8 paket rancangan ekonomi termasuk yang terbaru, paket perlindungan rakyat dan pemulih ekonomi pemuli. Selain pemulih, package lain ialah Bantuan Perlindungan Ekonomi Rakyat (PERMAI), Program Strategik Memperkasa Rakyat dan Ekonomi (Pemerkasa) dan Pemerkasa Tambahan. Selain itu, insentif lain ialah package Rancangan Ekonomi Prihatin Rakyat (Prihatin) dan Prihatin PKS Tambahan, Pelancana Semula Ekonomi Negara Penjana dan Kerangka Insentif Tambahan package Rancangan Ekonomi Prihatin Rakyat (Kita Prihatin). Mesyuarat khas penggal ketiga Parlimen ke-14 berlangsung selama 5 hari, bermula Isnin hingga 29 Julai dan 2 Ogos. Pada sidang khas ini, kesemua 220 ahli parlimen termasuk yang belum divaksin dibenarkan hadir ke Dewan Rakyat dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ketat termasuk perlu menjalani ujian saringan COVID-19 serta memakai pelitup muka.